Punca penyakit dihidapi Irfan Wafi Idham Wazir 12 tahun belum dapat dipastikan sama ada ia mempunyai kaitan dengan pencemaran toksik dari Sungai Kim Kim Pasir Gudang Johor. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, miokimia yang dihidapi Irfan Wafi tidak semestinya berpunca daripada bahan kimia. Justru beliau akan bertemu keluarga Irfan Wafi bagi memberi penjelasan yang lebih teliti bersama pakar pediatrik neurologi. Dan saya ingin tegaskan dalam hal ini saya tahu betapa ya gusar dan betapa khawatirnya ayah Irfan ya, tetapi pada waktu yang sama saya akan mengambil saya akan mengambil penuh tanggungjawab ya untuk memastikan bahawa parents Irfan atau mak ayah Irfan akan diberikan penjelasan yang sebaiknya dan juga beliau akan dirawat oleh dan oleh pakar-pakar kita, pediatric neurologist, pediatric neurologist juga saya berhubungan untuk mendapatkan mengenal pasti. Beliau berkata demikian selepas program Kampungku Sihat peringkat Parlimen Port Dickson. Datuk Seri Dr. Zulkifli turut memberi jaminan bahawa Irfan Wafi akan dirawat oleh pakar pediatrik neurologi. Irfan Wafi, anak keempat daripada lima beradik, disahkan menghidap miokimia iaitu penyakit saraf seakan-akan Parkinson yang dipercayai selepas terdedah dengan pencemaran toksik dari Sungai Kim Kim, Pasir Gudang, Mac lepas.